Assalamualaikum guys. Oh, sahabat ni. So, kita sekarang ni on the way ke Kerayu. Kerayu. Menyambut hari jadi sedia ni. Ya. Fokus buat untuk buat kereta. Jangan kacau. Kita nak pergi sini dulu. Sambung lagi. Sambung lagi perjalanan sampai melayan lagu rock lama-lama. Perjalanan ke Kerayu. Saya pun tak tahu lah kat mana Kerayu ni. Kita pergi kira tengok macam mana kawan. So, Kerayu ni rumah kakaknya, kakak saya. So, hari ni agak betul sikit. Harap-harap tak ada hujan lah. Orang tu tak nak dia kacau, nanti hilang fokus sama madu. So kita jangan kacau dia. Kita ambil view dekat luar dia. Oh lama kubur Cina. Kita dah sampai lah ke lokasi. Kerayu. Rumah baru nak buat tau. Masih berada di Bukit Kerayu. Nampak ya. Mencari tasik baru biru. Akan mencari tasik biru. Tapi tengok macam bukan biru. Thank you.
ada pun. Tak ada sampan. Mana jalan sini tak boleh.